Masyarakat Malaysia mengetahui orang asli merupakan antara kelompok masyarakat asal di Tanah Melayu. Mereka mempunyai seni budaya unik dan ketamadunan yang tersendiri. Mereka memiliki karya seni, kraftangan, adat resam, pantang larang yang masih dipelihara dan diamalkan sehingga kini walaupun Malaysia mengalami arus kemodenan. Salah satu seni yang masih lagi wujud ialah tarian sewang. Tarian sewang merupakan satu bentuk tarian tradisi di kalangan semua kaum orang asli di negeri Pahang. Antara kumpulan tarian sewang yang terkenal ialah kumpulan dari suku kaum Jahud di Kampung Penderas, Kuala Kerau, suku kaum Temiar di daerah Bera dan Semai di Pekan. Tarian sewang ni merupakan tarian yang ditarikan oleh orang asli tempatan. Ditarikan antara 6 hingga 15 orang. Jadi dengan memakai anyaman daun kelapa yang diikat di kepala dan pinggang dipanggil dendan, menggunakan baju kulit kayu. Tarian ini akan dipersembahkan secara beramai-ramai oleh masyarakat mereka, terutamanya golongan muda. Tarian ini merupakan tarian tradisi yang diperturunkan kepada satu generasi ke generasi yang lain. Tarian sewang ini ditarikan oleh 18 orang penari lelaki dan perempuan atau jumlahnya lebih dari itu. Biasanya tarian sewang ditarikan untuk upacara pengubatan tradisi selain dipersembahkan di ketika upacara berkhatan. Seperti yang kita sedia maklum, tarian sewang berasal daripada orang-orang asli di setiap negeri di Malaysia. Tarian ini ditarikan seramai sekurang-kurangnya dalam 10 orang. Pergerakan-pergerakan tarian orang asli seperti yang kita lihat, seperti yang kita tahu adalah berasal daripada pergerakan binatang-binatang di hutan, pergerakan pemburuan dan sebagainya. Tarian orang asli ini ditarikan semasa majlis keramaian dan majlis kesyukuran bagi orang-orang asli di seluruh Malaysia. Lazimnya tarian ini ditarikan apabila menyambut sesuatu musim seperti musim menuai, musim durian, petai, tampoi atau pisang. Hampir setiap kali musim menuai tarian ini akan diadakan. Tarian ini dipersembahkan pada waktu malam sehingga pagi keesokan harinya. Sewang adalah tarian daripada masyarakat orang asli seperti Semai, Senoi dan sebagainya. Tarian ini digunakan untuk upacara ritual dan juga perubatan dan juga keraian. Tarian ini adalah tarian dalam pergerakan bulat dan diolah menjadi rekreasi baru dan pemuzik-pemuzik mengetuk buluh untuk tarian ini.
Tarian ini juga digunakan untuk memuja semangat baik bagi tanaman dan hasil buruan mereka, di samping mengelak daripada semangat jahat yang boleh mendatangkan keburukan kepada mereka. Bagaimanapun, bagi masyarakat orang asli yang telah memeluk agama Islam, ia hanyalah sebagai satu persembahan tradisi turun-temurun. Upacara perkahwinan, tarian yang lebih rancak akan ditarikan. Berbeza dengan suasana ketika hari perkahwinan, tarian untuk upacara menyambut pemimpin pula akan dilakukan dengan lebih perlahan tetapi meriah. Manakala untuk upacara kematian pula, tarian juga akan dipersembahkan secara perlahan kerana untuk menunjukkan rasa takziah penari kepada keluarga si mati. Tarian sewang diketuai oleh seorang lelaki berusia selaku penyanyi utama. Selesai satu baris nyanyian oleh ketuanya, penari di belakang akan mengulanginya kembali dan bergerak secara bulatan sambil menghentak-hentakkan kaki ke lantai. Kebanyakan penari terdiri daripada kanak-kanak, belia dan warga emas. Untuk persembahan ketika perkahwinan dan kematian, biasanya kaum keluarga si pengantin dan si mati akan terlibat menarikan tarian sewang. Tarian sewang ini biasanya ada yang laju dan ada yang perlahan untuk kesesuaian di majlis-majlis mereka. Tarian sewang masih terus ditarikan oleh masyarakat orang asli, terutamanya di sekitar Pahang. Dan kebiasaannya tarian ini ditarikan oleh kanak-kanak dan remaja-remaja orang asli. Cara berpakaian para penari bergantung kepada jenis perayaan. Sekiranya tarian sewang ditarikan pada musim menuai, daun atau buah padi diselitkan pada pakaian. Ketika mempersembahkan tarian ini, mereka memakai pakaian tradisi mereka yang tersendiri. Wajah penari-penari sewang akan dihiasi dengan warna merah dari biji buah kesumbar dan bintik putih dari kapur. Sewaktu menari, para petani akan memakai hiasan yang diperbuat daripada pucuk kelapa, malah merupakan identiti yang mesti ada. Daun ini dipanggil dengan beberapa nama yang berbeza. Antara nama-nama yang berbeza tersebut ialah balik angin, bentuk sabut dan kipas kabut. Daripada daun kelapa muda ini, mereka akan menghasilkan topi dan juga perhiasan yang lainnya. Setelah selesai tarian, hiasan daun kelapa ini akan disangkut ke dinding sehingga kering dan akan dibuang ke lubuk, air terjun atau di mana saja tempat air mengalir deras serta jauh dari tempat laluan orang. Hiasan tersebut tidak boleh dilangkah atau dibakar. Jika sesiapa yang melanggar pantang larang ini, beliau akan jatuh sakit atau gila. Perbuatan membakar perhiasan yang dipakai
dipercayai seolah-olah membakar penari itu sendiri. Di zaman moden kini, tarian ini banyak ditarikan oleh penari-penari profesional daripada unit-unit kebudayaan tempatan. Mereka gemar menarikan tarian ini mungkin kerana gerakan-gerakan yang agak mudah pada tarian ini. Sesuai dengan prinsip peradaban dan budaya masyarakat orang asli yang mudah dan praktikal serta halus, ada juga pergerakan-pergerakan pada tarian ini yang telah diubah suai sedikit mengikut arus kemodenan. Namun pergerakan-pergerakan asas tidak diubah bagi mengekalkan keaslian. Rata-rata di segenap pelosok negeri, khususnya badan-badan kebudayaan, tarian ini seolah-olah menjadi salah satu tarian yang wajib dipelajari dan seterusnya dipersembahkan. Malah permintaan daripada masyarakat juga agak tinggi, khususnya pada majlis-majlis makan malam serta persembahan-persembahan kebudayaan. Di negeri Pahang, salah satu daripada kumpulan tarian yang selalu menjadikan Sewang sebagai pertunjukan utama mereka adalah kumpulan Gong Emas. Sebagai seorang penari Sewang, saya rasa sangat seronok sebab pergerakan dia yang pantas dan juga muzik baru yang rancak dan digubah dari muzik asal. Okay, biasanya orang asli menggunakan alat muzik seperti kayu, buluh, kompang dan benda-benda yang boleh diperolehi di hutan yang dapat mengeluarkan bunyi. Alat yang digunakan dalam tarian ini adalah ketukan buluh. Ketukan buluh dan ditarikan dengan tarian Sewang ini. Bagi tarian Sewang, alat yang lazim digunakan ialah seruling, genggong dan lain-lain lagi. Muzik tarian Sewang terdiri daripada muzik nyanyian solo dan beramai-ramai. Ketika menarikan Sewang, seruling merupakan salah satu alat muzik yang mesti ada. Seruling akan diiringi dengan alat muzik tradisi yang dinamakan buluh cetung yang dihentakkan di atas beluti oleh 5 wanita di bahagian belakang. Cetung dimainkan oleh 4 hingga 10 orang pemuzik. Satu set cetung terdiri daripada 2 batang buluh yang mempunyai bahagian atas terbuka dan di bahagian bawahnya ditutup oleh bahagian ruas. Selain cetung, pensol atau sejenis seruling yang diperbuat daripada buluh juga mesti ada ketika memainkan muzik Sewang. Pemain akan menyumbat sebelah lubang hidung menggunakan daun atau cebisan kain, manakala sebelah lagi lubang hidung digunakan untuk meniup pensol. Pensol dimainkan sebagai muzik melodi intro, bridge dan penamat.
Gendang dan genggong pula digunakan sebagai alat muzik latar yang mengindahkan dan melengkapkan muzik tersebut. Masyarakat orang asli merupakan masyarakat yang terdiri daripada pelbagai keturunan. Setiap keturunan mempunyai kepercayaan atau cara hidup yang berbeza-beza. Ini menjadikan masyarakat tersebut sebagai masyarakat yang unik kerana kepelbagaian adat berbanding masyarakat lain. Di Malaysia, terdapat tiga kumpulan masyarakat orang asli yang tiap satunya mempunyai 6 suku kaum. Kebanyakan mereka masih mendiami kawasan pendalaman. Dengan adanya pelbagai kumpulan dan suku masyarakat orang asli ini, ia juga mempelbagaikan tarian sewang mengikut suku kaum masing-masing. Walau bagaimanapun, hanya beberapa perkara sahaja yang membezakan di antara mereka. Antaranya adalah pakaian dan pergerakan tarian. Sementara alat-alat muzik yang digunakan serta tujuan tarian ini masih sama. Tidak seperti kebanyakan budaya tarian lain yang hampir pupus, tarian sewang masih terpelihara. Ini kerana masyarakat orang asli sangat mengambil berat akan tradisi mereka. Mungkin disebabkan oleh kehidupan mereka yang dekat dengan alam semula jadi dan tidak didedahkan sepenuhnya terhadap arus pembangunan moden. Di samping itu, masyarakat luar juga berminat untuk mempelajari budaya ini. Kajian dan latihan serta mata pelajaran elektif di kebanyakan institusi pengajian tinggi membolehkan masyarakat dan pelajar, khususnya mereka yang datang dari latar belakang bandar, mengetahui tentang kebudayaan ini. Permintaan yang agak banyak dari sektor korporat dan pelancongan juga turut membantu dalam usaha mengekalkan tarian tradisi ini. Diharapkan untuk masa hadapan, tarian sewang akan terpelihara dan terus ditarikan oleh masyarakat Malaysia dan seluruh dunia. Walaupun sesetengah masyarakat orang asli telah membangun, namun tarian ini diharap dapat berkembang, dapat ditarikan oleh masyarakat yang berbeza, berbilang kaum, bangsa dan agama di seluruh Malaysia. Harapan saya dapat meneruskan warisan bangsa di Malaysia dan juga pada generasi akan datang dapat juga meneruskan warisan ini. Thank you.
Thank you.